Dulunya masa Mei mula-mula buat gambar ni ataupun mula-mula Mei guna kamera ni, Mei nak sangat lens yang besar sebabnya barulah nampak profesional. Lepas tu nampak hebat kan bila kita guna lens yang besar ni. Tapi bila dah lama guna kamera ni, lepas tu bila dah lama ambil gambar ni, makin lama rasa tak nak je lens besar, nak lens yang compact je. Sebabnya kalau lens besar ni, satu nak bawa dia pun susah sebab nak simpan tu kena ruang yang besar dalam beg tu. Lepas tu lens yang besar ni dia berat, jadi nak guna lama-lama tu macam letih, lenguh tangan. Dan dulunya kalau nak dapatkan zoom lens yang konsisten aperture dan lens tu compact memang susah lah. Tapi sekarang ni makin lama kita tengok makin banyak syarikat-syarikat kamera ataupun lens ni buat keluar zoom lens yang compact. Antaranya Sony dia baru-baru ni buat keluar satu lens, dan Mei dapat lens tu, dapat juga beli lens tu dan dapat try. Jadi ini dia lens tu, lens 24-50mm consistent aperture f2.8. Jadi korang boleh tengok compact kecil je lens ni. Dan kalau sekali Mei pandang masa Mei beli tu, Mei perasan lens ini saiz dia lebih kurang sama macam lens 24 prime lens 24mm f1.4 G Master Lens. Sama besar je. Dan selain itu juga, apa yang Mei kagum Sony buat lens ini, iaitu bukan sahaja lens ini dia compact, tapi kalau korang tengok lens ini Sony boleh letak banyak perkara dekat lens ni. Dan kalau korang perasan, Sony boleh letak dial aperture dekat lens ini. Bukan setakat aperture dial sahaja, Sony letak juga dekat sebelah dia ni. Okey, klik ataupun diklik untuk aperture dial ni. So memang padu sangat, bukan setakat compact tapi banyak perkara korang dapat dengan lens ni. Cumanya Mei perasan lens ini bukan untuk semua orang, sebab kalau kita tengok pada jarak dia, sebab jarak dia agak pendek lah untuk sebuah zoom lens. Sebabnya jarak dia daripada 24mm hanya boleh zoom sampai 50mm sahaja. Kalau nak dibandingkan dengan lens yang lain, korang boleh dapatkan lens antaranya G Master Lens daripada Sony 24, korang boleh reach sampai 70mm f2.8 juga, ataupun yang Sigma punya, ataupun korang boleh dapatkan yang zoom lens yang lagi jauh dan juga harga lagi bajet. Lepas ni kita cerita berapa harga lens ni. Harga yang lagi bajet iaitu lens Sigma 28-70mm f2.8 konsisten juga. Cumanya yang ni dia wide sikit 24, so kalau korang boleh korbankan sikit, mungkin lebih berbaloi beli lens Sigma 28-70mm tu. Jadi untuk siapakah lens ini? Iaitu lens ini kalau korang boleh tengok sendirilah macam Mei katakan tadi, untuk mereka yang nakkan zoom lens tapi mereka nak yang compact, sebab memang boleh tahan dari segi compact dia tu. Dan kalau korang tak kisahlah walaupun dia tak boleh nak zoom reach jauh sangat, hanya boleh 50mm sahaja dia boleh zoom, tapi korang lebih pentingkan compact, memang sangat-sangat sesuai lens ini. Dan juga okey, macam Mei katakan tadi, harga dia agak tak berapa compact sangat lah. Harga dia starting ni boleh lebih kurang, anggaran dia lebih kurang yang ni. Jadi dengan harga ni korang boleh beli zoom lens G Master Lens 24-70mm yang Mark 1 dengan harga yang lebih kurang sama macam ni yang baru. Kalau yang second mungkin korang boleh dapat murah lagi. Dan kalau korang beli yang Sigma 28
870 tu memang jauh lah, separuh harga lagi murah. So sebab tu Mac kata lens ini bukan untuk semua orang. So nanti mungkin Mac akan test-test lens Sony 24-50mm G lens ni. So nanti kita tengoklah, nanti Mac ceritalah pengalaman Mac guna lens ini. Dan sebenarnya rasa tak ada cerita banyak, sebab kalau nak cerita pasal detail pasal lens ni dari segi performance, sharpness apa semua, Mac rasa tak payah risau kot, sebab memang sharp lens ni. Lens zaman sekarang ni memang semua, kebanyakannya lens tu memang sharp-sharp dah. Okay guys, jadi itu sahaja video kali ini. Macam biasa jangan lupa like, share dan juga subscribe. Dan jangan lupa, share dah sebut kan, subscribe yang belum subscribe. Okay guys, kita jumpa lagi di video yang seterusnya. Assalamualaikum.